Salam sejahtera Malaysia. Terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari. Sebelum kita mulakan, sila pertimbangkan untuk tekan butang subscribe, like dan share. Sila juga tinggalkan komen untuk penambahbaikan pada video-video yang akan datang. Setiap komen anda amatlah dihargai. Berita seterusnya hari ini. Salam sejahtera Malaysia. Berita seterusnya dipetik daripada Suara.tv bertajuk Ketua UMNO Bahagian Pasir Putih letak jawatan pengerusi syarikat milik Kesedar. Ketua UMNO Bahagian Pasir Putih, Datuk Zawawi Osman mengumumkan peletakan jawatan serta-merta sebagai pengerusi Kesedar Kilang Sendirian Berhad milik Lembaga Kemajuan Kelantan Selatan Kesedar. Zawawi membuat pengumuman itu dalam majlis penerangan isu semasa di Dewan Kompleks Utamiah, Kampung Pulau 5, Pasir Putih semalam. Bagaimanapun, beliau belum menghantar surat peletakan jawatan dan akan melakukannya dalam masa terdekat. Katanya, surat peletakan rasmi akan diluruskan dalam masa yang terdekat. Katanya ketika berucap pada majlis berkenaan. Sekian, selamat petang Malaysia.